Ampunan! Run! Esok gerang. Nah, tak on apa yuk. Dikit-dikit ke mai. Boleh pada. Agoi. Ya. Ya agak. Kamu bukit. Agoi. Tak kok, Norom. Tak kok. Wah, nama memang ada ais. Baik lain guys. Gurita dia yang ada beliau. Alah baik. Oh, boleh boleh pakai dong. Boleh pakai guys. Gak sama lagi. Tak kok kaya mengaku anak. Masih okey loh. Lanjut. Apit penyepak guys oh. Gamai mungkin isa gud. Dako ketua ng buwan ng lung manyana ba ko kami. Barawa. Saat kerana merilis. Gantinya lah. Pinyil. Few inches later. Lu tolong ya. Hah? Berilis? Belum. Hai, lip-lipan. Kipre, kepura pre. Tolong. Jai, Brown. Hah? Tunggu muka. Iho, serna. Ah, ayo. Lip-lipan ba. Lip-lipan ro. Gua ada ganso. Ganso, nyil. Dulu tak gerah. Eh, sini. Oh, bandawa deh. Kira aku parli satu. Eh. Bandawan. Ah, dah gerak nak ya. Si Andom. Cak. Ki, ala ilu mana? Bebe apa? Ada kau nak. Ala. Ada. Mana? Gunit ai, gunit ai. Oh. Gunit ai gokte. Hokta, hokta. Ah, dia bang. Tali apa? Woi. Ayo. Go. Apa dia? Apa sulit? Oh, dai. Ganto, ini dia. Ini. Ya.
ha. Good guys. Apa Daniel? Ya, Aku mau tahu
Kamu tolong. Ano? Bante. Okay. Ito ay kumado. Toyo. Oh. Asa.